Cakep. Ini siapa nih? Ya, Rainbow. Yali. Yali, Yali. Mana burungnya? Masih di atas. Tapi ikut lagi ke atas nih. Nih, Tandar sama Piko. Video om. Iya, go. Mantap. Tere aman. Tere aman. Cakep. Ngikut. Tandar. Sini, eh. Tandar. Hey, Tandar. Gaskeun. Rainbow. Sip. Cakep. Tandar. Yali. Ini bukan ya? Tandar. Pigo. Nih. Tandar. Pigo. Tandar. Hey. Tandar. Pigo. Tandar. Tandar. Sip. Good job. Cakep. Yuk, All Pride Viva Bogor sama Sukabumi Free Flight. 1, 2, 3, go. Go. Nah, gitu dong. Wuhuy. Ten. Aduh. Sini. Sini. Kali puter dong nih. Mantap. Mickey, jam. Hey. Mana si Mickey? Aku masih di atas. Bo, Yali, susul ya. Susul, 1, 2, go. Tuh, go. Gendut. Gede banget, bagong. Sini, bro. Aduh, sorry. Ikut sana tuh, men. 1, 2. Ya Allah. Sana tuh terbang tinggi tuh, kayak gitu tuh. Woi. Innalillah 3 minggu gak terbang. Astagfirullahaladzim. Durasi. Woi. Cakep. Tuh, kayak gitu tuh. Tandar. Tapi ini Gupi ya di atas? Iya, Gupi. Oke. Tuh, cakep. Kayak gitu tuh, eh. Lu jangan kayak gini. Lu malu-maluin anak Bogor lu.